Maktab Rendah Sains Mara MRSM di seluruh negara akan memulakan silibus pengajian hafazan Al-Quran dalam masa terdekat. Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata, keputusan itu diambil selepas ujian pencapaian memberangsangkan dijalankan terhadap pelajar MRSM sedia ada. Katanya pengajian tersebut tidak akan mengetepikan bidang akademik dan bidang pilihan apabila mereka berada di tingkatan 2 hingga 5. Apa yang kita lakukan daripada seluruh MRSM di negara ini, pengambilan tahun ini untuk tingkatan 1, kita telah memulakan pengajian Ulul Albab, iaitu penghafazan Al-Quran bagi anak-anak yang beragama Islam dan tidak mengenepikan bidang akademik atau bidang-bidang pilihan apabila mereka berada di tingkatan 2 dan selanjutnya hingga ke tingkatan 5. Ini kita lakukan atas beberapa ujian yang kita perolehi, di mana anak-anak atau pelajar yang telah mengikuti kursus Ulul Albab, lazimnya pencapaian akademik mereka lebih tinggi kerana mungkin barakah penghafazan Al-Quran sebanyak 30 juzuk. Jadi minda penangkapan dan daya ingatan mereka itu melebihi daripada yang biasa. Jadi kami mengambil keputusan untuk pelajar-pelajar tingkatan 1 mulai tahun ini diulul albabkan di seluruh negara. Beliau berkata demikian selepas menghadiri lawatan kerja di Dewan Mahkota di Kem Mahkota Keluang Johor. Sementara itu, Ahmad Zahid memaklumkan Majlis Amanah Rakyat Mara akan membangunkan satu lagi sekolah MRSM untuk anak-anak anggota Angkatan Tentera Malaysia. Ini menjadikan jumlah keseluruhan MRSM di seluruh Malaysia sebanyak 58 sekolah dan yang kedua untuk anak-anak anggota ATM. Tambahnya, lokasi pembinaan MRSM terbaru itu akan dibincangkan dengan Kementerian Pertahanan.